Cepung semua. Waduh. Oke, okay, good, good, gak apa-apa. Oke, okay. It's okay, okay, ya. Yeah. Om nyo nyo nyo. Waduh. No, gak boleh logok-logok ya. Nanti owe. Ya, gak boleh logok-logok. Nanti owe. Iya, ndak boleh logok-logok nak, stop. Nanti, huwe. Ya, ndak boleh ya, no, ya, bersihin dulu.